Nama Siti Sumira binti Rosli, asal daripada Perlis lah, Kangar Perlis. Belum ni memang tak pernah ambil apa-apa vitamin apa lah kan. Lepas tu bila dah Syakli ni orang kata apa, ramai orang ada sebut lah pasal Syakli ni kan. Lepas tu kita pun google cari-cari tengok, oh bagus lah dia punya tu kan, sebab dia bahan-bahan dia pun apa orang kata semula jadi apa semua. Lepas tu dia ada lulusan KKM dan halal kan. Lepas tu kita pun cubalah. Lepas ambil tu tengok badan pun macam orang kata apa makin sihat lah. Apa nama, tak rasa letih, macam contoh ambil ESP kan, tak rasa letih badan. Masa kita mengandung pun cergas lah orang kata. Kira masa mengandung tu, kira kita kerja pun, buat kerja-kerja berat pun, alhamdulillah lah kan. Ambil OSTE pun kita boleh buat kerja, tak ada lah rasa penat, tak larat apa semua tu lah. Ambil Vitalia masa hamil, HB kan kurang sikit kan orang kata kan. Lepas ambil tu HB pun okey, maintain elok lah. Tak ada masalah lah masa mengandung tu. Ada yang orang kata pun yang ada masalah, masalah kesihatan lah kan. Nak orang kata apa, bila kita ambil Syakli ni asal vitamin tu selamat kan untuk badan kita. Jadi kalau ada tu orang kata apa, cubalah, cuba untuk ambil Syakli ni, try tengok macam mana kan. Sebab daripada 2013 dah 3 tahun lah dengan Syakli ni, takat lah ni alhamdulillah lah, tak ada masalah apa lah orang kata kan. Cuma kita kena jaga kesihatan kita lah. Syakli best, terbaik.